Kalau saya masuk, saya tahu dah siapa orang macam ni. Seorang padang. Siapa nak padang? Okey, saya ikut. Okey, padang. Buka teks pinjam. Okey. Dan Surya. Nah, bagi kau kawan-kawan. Okey, yang hantar Saida, Afika, Hazliza dengan Farah Raihan. Ha? Oh, Farah Raihan bagi kat Kelan. Siapa yang jadi bulan ni? Amirul. Okey, mari. Dia jadi bulan ni. Okey. Berapa yang bulan? Okey, salam. Okey. Sini sikit. Tak apa sih. Ni, saya mati. Okey. Hari tu kan awak balut apa kad jemputan hari raya kan? 1, 2, 3, 4, 5. Siapa main nolong cikgu itu kat atas? Nisa lagi? Nisa, Saida, Adria, Jahil. Ni nama apa? Fahil. Azliza. Azliza? Jahil. Fahil. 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 Okey. Madria. Ni? Awak balut dah? Balut meja. Mari. Kau okey je? Kita dah. 2, 3, 4, 5. Okey, lebih so. Cikgu nak bagi ke Afika sebab bagi langsir. Balik saya dah. Okey. Okey.